Bina mall ni tau, tempat tengok ni tak bersalah lagi. Jangan masuklah. Ha? Ha? Tolong jangan masuklah. Ha? Ini dia orang masih lagi suspek. Blur. Gambar boleh. Ha, blur kan. Ha? Ha, dia masih lagi suspek. Dia orang belum hidup lagi. Ha? So, ini tu makluman lah. Eh? Dengan viral. Eh? Boleh saya tekap. Eh? Ini yang pertama. Ini yang kedua. Ini yang ketiga. Ini warga negara Ghana. Ini warga negara Republik Guinea. Dan satu kereta dirampas, iaitu kereta jenis Lexus. Kereta ni kira mahal sikit lah. Kain pun masih lagi satu lebih ribu lah. Ada handphone. Ini tak apa lah, ini murah memang. Tuan, kalau keseluruhan termasuk kereta rampasan tu semua berapa? Ini RM30,000. Jam tangan dengan RM1,000 tak sampai, murah. Handphone pun sekarang dah murah. Eh? Tak banyak lah. Kereta berapa ni lah? Kereta jenis apa? I2 50. Bawa dia lah, bawa 150 lah. 150 campur dengan ni. So bila kita boleh sum up as 180 lah. 200 pun boleh lah. 200 juta lah. Ni. Okay.